Assalamualaikum. Selamat datang ke channel Dapur Siti. Sekali lagi, hai semua. Jangan lupa subscribe dan tekan lonceng channel Dapur Siti. Hari ini Dapur Siti ingin berkongsi resepi kerabu ulam raja bersama Belimbing Lulu. Hasil raja ni banyak, misalnya untuk mengobati penyakit diabetes, tinggi dan sebagainya. Bahan pengganti belimbing bulut, raja cili padi, belacan, isi ikan, kelapa parut, lima nipis, serai. Okey, mula-mula 6-3 biji bawang merah. Ya, biji bawang merah kecil itu ditumbuk halus. Kemudian kita masukkan cili 3 cili merah besar, 15 cili padi. Kita tumbuk sehingga lumat. Kemudian kita masukkan 2 batang serai yang telah dihiris. Kita masukkan juga belacan. Tunggu bahan sehingga lumat. Menu ini boleh juga jadikan menu diet. Sebabnya cukup lengkap lah, ada ikan. Okey, yang kita masukkan ikan. Ikan kita telah goreng. Dan kemudian kita racik halus. Dan terus ekor ikan. Betul 6 biji belimbing bulu. Belimbing bulu ni dia ada rasa macam-macam sikit. Okey, isi ikan telah goreng dengan 1 ekor ikan. Kita racik halus, kemudian tumbuk lumat bersama semua bahan tadi. Kita masukkan juga sedikit garam. Okey, kita masukkan kelapa parut. Okey, sama juga tumbuk sehingga bahan lumat. Okey, kita hiriskan ulam raja. Okay, masukkan, gaul-gaulkan dengan bahan yang telah kita tumbuk lumat tadi. Okay, kemudian kita letakkanlah sedikit. Kita masukkan sedikit air lima nipis. Perahkan air manis untuk rasa lebih sedikit masam. Okey, gaul rata dah siap bahan menu kita hari ini, iaitu kerabu ulam raja bersama belimbing bulu. Okay, boleh cuba, sangat sedap. Boleh cuba ya. Okay, subscribe, like and share Dapur Siti. Terima kasih.